Alhamdulillah bagus betul pelamin dia. Yang tadi tu pelamin anak musna. Pandai kamu cakap. Boleh buka omai. Nanti dulu puas hati kamu aku kahwin dengan dia. Sudah dah kahwin orang macam tu ndak juga. Bagilah. Aku buka lah pelan-pelan. Aku buka pelan-pelan. Buka. Ma. Habis lagi dia tak buka. Ha. Sudah dah ya. Kata tunggu. Apa kamu cakap? Kata. Ye ye. Ha, elok benar tu. Dah dapat kena ye ye. Besok ada anak pun nama mak dan anak je Nur ye ye pula. Eh, sedap pun Nur ye ye. Elok sangat tu. Sedap. Nah. Ye ye. Mak, cuba. Kenapa? Ini kena satu topi tu, Mak. Ambil lah, Mak. Ha. Eh, lawak, Mak Cik. Mak Cik pakai topi lawak, Mak Cik. Ha. Pakailah, Mak Cik. Ha. Ha.